Ah, banyak pernah. Tidak bijak lah. Saya. Coba ayo kamera buka Salah jatuh tadi sana. Ayo lagi lah. Cuba secara lah pun. Pukul. Hai. Tang. Tangkis. Lebu. Sat. Itu. Sat. Ha. Kup. Ha. Nyambang lagi. Ha. Kup. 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 Nah, masuk itu. Masuk balik. Kape-kape. Sampai temu balik kecil kok. Ha. Ya. Tik ke situ. Ah, kok nak balik apa dia? Hah? Kok masuk balik belakang kelakar cewek. Kelakar cewek. Mari, mari, mari. Kasih kok. Ah. Ah. Ha. Kalian cek aja dulu ah. Ya, Mas. Yang mau dia kaca foto ni. Itu sih yang awak jadi waktu di anak-anak tu. Tak dia ikut ke? Ha? Ya mas, ya. Yang dia ikut. Dia lah. Ya? Ha. Pak, sebuah batang nak isap. Pak, ketik pendek buat? Hmm? Pendek-pendek.